Assalamualaikum dan hai semua. Okay, hari ni saya nak tunjukkan cara-cara untuk wiring CCTV. Okay, kita ada power supply untuk CCTV, kita ada DVR, decoder CCTV, kita ada CCTV kamera, kita ada kabel signal dan kabel power untuk CCTV. Kita ada kabel 3 core, kita ada BNC. BNC ni untuk konektor untuk video CCTV ya. Okay, kita ada cutter, kita ada selotip, kita ada konektor untuk power untuk CCTV yang kita akan sambungkan kepada CCTV nanti. Okay, kita ada konektor dan kita ada testpan ya. Okay, mula-mula sekali saya nak tunjukkan cara untuk wiring CCTV ni menggunakan twin cable. Twin cable ni maksudnya satu untuk kabel signal iaitu kabel RG59 dan yang satu lagi untuk kabel power. Okey, yang kabel power ni dia ada dua core, satu positif dan satu lagi kali hitam ni untuk kita buat negatif. Okey, mula-mula kita akan pasang konektor untuk signal CCTV ya, iaitu BNC. Okay, cara dia kita potong lebih kurang dalam 1.5 cm. Okay, bila kita potong macam ni, kita akan nampak bulu-bulu dia ni. Kita selok. Okay, bagi dia duduk belakang macam ni. Lepas tu kita nampak kulit ni, yang kulit ni kita buang Okay, lepas kita buang kulit ni, kita akan nampak dia punya penebat ni. Okay, penebat ni pun kita buang. Okay, bila buang penebat ni, kita akan nampak satu kabel tembaga ni. Okay, untuk dia punya signal lah. Okay, cara dia, kita ambil BNC ni, kita masuk dalam. Okay, sebenarnya dalam ni dia ada lubang dia ada lubang. Kita mungkin masuk macam ni, kita rasa macam masuk tu. Okey, lepas masuk kita pulah, kita pusing kita pusing biar kemas menggunakan cutter belah belakang cutter. Okey, lepas dah siap, dah rasa macam kemas tu, kita pun kita ambil selotip ni, kita balut kita balut dia supaya lagi kemas, tak mudah tercabut dari kabel ni. Okey, siap untuk konektor CCTV Okey, yang belakang ni yang saya dah buat siap-siap. Okey, cara dia, kita sambungkan kepada CCTV kamera untuk video signal. Okey, yang satu lagi untuk kabel power ni, kita pakai konektor, satu negatif, satu lagi positif Okey, kita ambil dia punya konektor power ni. Okay, kalau yang merah ni untuk positif, kita sambung ke merah. Yang hitam ni negatif, kita sambung ke yang kabel kali hitam untuk negatif. Okay, siap. Okay, lepas tu yang power ni, konektor untuk power supply ni, kita sambung je dekat CCTV. Okay, siap yang belah CCTV kamera. Okay, yang belah belakang pula, yang ni sama juga cara buat macam tadi juga. Kita sambung ke decoder DVR. Okay, kita sambung. Okay, siap untuk belakang untuk DVR. Satu lagi kita sambung ke power supply. Okay, yang dekat power supply ni, dia dah ada tulis yang dekat atas ni, positif, negatif, lepas tu live
neutral dan earthing. Okey, untuk positif dan negatif ni kita pakai kabel yang ni untuk power CCTV. Sebab CCTV ni dia pakai 12 volt 12 volt DC Okey, kita sambung. Okay, siap untuk positif, negatif. Dan yang ni untuk 240 power yang dari soket soket rumah. Okay, kita ambil kabel 3 core ni. Okay, kabel 3 core ni koko untuk live, yang biru ni untuk neutral, dan yang ni untuk earthing Okay, kita sambung. Kita ikut pada plate ni dia ada tulis dah L live, N neutral. Yang ni satu lagi tu ni simbol yang garis-garis ni untuk bumi kabel hijau. Siap untuk power supply CCTV. Okey, macam ni. Okey. Siap. Saya harap video ni dapat membantu sedikit yang mana-mana nak pasang CCTV dekat rumah ke, ataupun yang ingin belajar CCTV. Saya harap dapat menambah sedikit ilmu pengetahuan untuk anda semua. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.